Ulamu wak banding ni. Ni yang ni nak ambil fikir lagu ni. Ulama wak banding ni hidup kita ni dibanding kata kita hidup dunia ni super sekolah besar. Allah beri kita hidup ni, Allah beri akal kuasa. Beri kertas kuasa. Kertas kuasa Allah beri ni ialah umur kita. Tapi Allah tak perakak, tak tahdik kata hari tu bulan tu ke nak peksa-peksa tu tak royak. Ada pun kita mengaji sekolah, kalau kita peksa, cikgu beri surat peksa, kita tengok soal-soal cikgu tu, dia royak kata, tiga je, nanti mari hatta dia nak peksa, nak pesak. Beri masa sikit. Tapi Tuhan ni, ya beri kertas peksa kita, umur kita ni. Lepas tu, hari dia nak peksa, bulan dia nak peksa, tahun dia peksa ni, Allah tak tahdik. Allah senyap situ. Maka hari ni kita kena beringat. Jadi hidup kita ni peksa dah. Kerana apa? Kerana tepat satu Allah perakat nak peksanya, hari mati. Cikgu dua orang mari nak peksa kita, dia royak siap dah. Aku peksa tu nak jawab balas tu. Hak dia tanyanya, hak cikgu nak tanyanya, mana kalau kita pergi ke alam barzah, ke alam kubur, nak beralih pergi kepada masa, nak beralih pergi serga tu, cikgu periksa hari mati tu, dah kita hidup ni supaya anak sekolah, Allah beri kertas periksa dengan umur, dan Allah beri akal, boleh mikir, Allah beri mata, kaki, tangan, telinga, boleh buat apa aku periksa Allah nak. Maka hari kita mati tu, Allah letak dua orang cikgu yang bernama Munkar dan Naki. Dia bertanya ke apa? Dia tanya ni, dia tak ada uis surat periksa dok kan Tuhan notis dah. Kita semua ni jaga. Ada soal muka Naki dua orang cikgu yang adil. Maka periksa dia ni bukan hak bahasa tulis. Tanya dia ni perkara tak ada payah. Tapi kalau kita tak buat we betul, kalau hidup tak betul we kena dengan Allah nak, tak boleh jawab. Kalau kita hidup we kena dengan Allah nak, boleh jawab. Anak murid sekolah tu, kalau dia pakai cikgu, kena baca, kena rajin, jangan buat tak molek, kena buat molek, dia tak jatuh biasa kata. Kalau turut kru, turut cikgu, turut ustaz, turut guru 100%, maka orang tu biasa lepas. Apa kita nak buat ni? Maya kena jaga waktu. Mengaji kena jaga waktu. Kena pakai berzikir, kena pakai baca Quran, kena pakai buat segala kebaikan. Jangan buat jahat. Tu kata kuasa yang dihantarkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada rasul-rasul dan nabi dia. Maka di situ kuasa tu benda tak ada payah bunyi. Tapi kalau kita hidup ni tak kena dengan selorang dengan Allah nak, maka tak ada jawab. Walau bunyi mudah. Man rabbuka, man nabiyuka, ma dinuka,
ma islanuka, ama kiblatuka. Ha, 2, 3, 4, 5 ka saja. Faham tu? Dan kita hidup betul dengan hak Allah nak hak kita duk mucak, dan betul dengan hak kita duk mucak Nabi tu. Allah boleh jawab senyap-senyap, Allah Rabbi Tuhaku, Nabi Muhammad lah pengguluku. Haa, orang Islam semua ni adik-beradikku. Haa tu, Quran ni ikut teku, Kaabah tu kebelakku. Oh, dua orang tu cikgu kata, kamu hidup berjaya, mati kamu berjaya. Ah, hayatun najah, mautun najah. Hidupmu pun berjaya, matimu pun berjaya. Maka dua orang cikgu ni peluah kubur ni sup mata mana. Ah, ambil tu kita jangan terbulah sangat. Kita duduk lepas puasa ni. Apa nak buat lagu mana ni? Kita nak boleh 1,000 ni dalam hidup kita ni. Kena buat dah lah ni. Sehari 100 selawat. 2 hari 200. 3 hari 300. 4 hari 400. 5 hari 500. 10 hari 1,000. Jadi kalau kita beri masa kepada selawat, sehari kita ambil 100, sebanyak 10 hari 1,000 selawat. Berarti 30 hari 3,000. Kalau duduk 40 hari 4,000. Inilah harap pelajar-pelajar kita duduk 40 hari kena hisap amal kita tu kata. Jangan hisap nak uji cukup 41. Kawan nanti nak cukup 41 ni. How to back to my tea. Ya look lah tu tu. Kena ukarnya 41 ni kena susung amal dia. Ngaji, jangan luput pada satu baris. Semaya jemaah, didapat takbiratul aula. Tu. Selawat 100 hari. Zikir 100 hari. Tasbih 100 hari. Tahmid 100 hari. Ni tu ukarlah kita. Kelik ge orang kenal. Budak ni Riantin ai. Ai tu. Oi kena ada ni geban baru saja ada yang sok soho. Kau 11:30. Ya panah ni. Dia ambil susu ni. Tak sok soho dulu orang mari penuh. Tengok tu pakai bau klepon tu. Panah. Tu demo dak wayak dah. Kata orang hok keluar 40 kalau kena molek dengan tertik klik bel tak masuk tahu. Ya panah. Nanti nak sejek lama ni. Kau 10 nanti dah ni sejek. Baik tu kalau kita tertik susunnya pondok kita aman. Ambil hok tulis tu, maka klik gig orang kena ada orang munyi orang ngerti. Ngori ada di masjid, Zohor ada di masjid, baik pula tu, bunyi sebuah baik Medina. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Orang pakai berderu, tengok, tak pakai ni, kayak mana. Komak pun orang berdiri dulu, mobil. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dan la ilaha illallah. Syahadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas salati, hayya 'alal falah. Qad qamatis salatu, qad qamatis salah. Allahu akbar, Allahu akbar.
La ilaha illallah. Okey, beri pula omong. Oh, kau dah jauh kau makan ni. Oh, itat orang tu pakin. Oh. Nah, itu ya. Ni kelihatan dia mau tak agak sejai. Tak usah ini kata ime. Saya ingat mutu, tak kau batah. Batah tiling weh. Bek tu main di bagi. Main kepan hasangkum ni bagi. Itu buat kita susung selawat. Nak baca macam mana? Ngaji lah ni. Tengah ngaji dah tadi. Nabi kata siapa dia wa amma benda dia tahu dengan 100% maka Allah bui akan ilmu fisik dia hak dia tidak belajar. Dia panggil ilmu laduni. Hak Allah campur direct masuk dalam hati dia selalu. Sebab apa? Sebab dia boleh mujahadah. Amal ke apa dia tahu. Allahu Akbar. Bis itu. 1000. Nak bila lagu dia? Ambil waktu 30 hari paling kurang baru boleh kelip sekali. Jadi kalau kita duduk 30 hari boleh 3000. Kalau duduk 40 hari boleh 4000. Oh, orang ni mati dia akan terus masuk syurga. Kerana alamat ada di dia tu alamat kasih kepada Nabi. Orang kasih kepada Nabi maka boleh duduk sekali Nabi. Man ayah sunnati faqad ahbani wa man ahbani kana ma'i fil jannah. Tu dia.